Begitulah juga yang lepas, kitab 50 ciri orang-orang munafik. Nampak muslimat dirahmati Allah, 50 ciri disampaikan dengan santai-santai sahaja, tapi sentap secara berjemaah, betul tak? Sentap secara berjemaah. Ustazah yang tukang sampaikan pun sentap 50 tajuk itu 50 kali sentap lah. Jadi kalau yang mendengarnya tidak merasa sentap, cek hati kita masing-masing. Maka kalau hati tu masih lagi tak sentap dengan 50 ciri munafik, hari ini kita dihidangkan dengan kitab penawar bagi hati. Mari betul-betul kita cek apa yang dah berlaku dengan hati kita sampai tak rasa sentap pun. Aku biasa je 50 ciri munafik ni, tak terasa macam munafik pun. Ni bahaya ni muslimat dirahmati Allah, bahaya sungguh ya. Baik, tidaklah ustazah nak membaca satu persatu muslimat dirahmati Allah, cuma kita pandang kepada muka surat 2. Muka surat 2, Abdul Aziz Ismail menukilkan dirinya sebagai aku yang berdosa. Aku yang berdosa. Semua kita bila sedar diri kita adalah pendosa, insya-Allah selamat. Kerana apa? Orang yang tahu dirinya berdosa, dia tidak bertaubat sebelum dia pulang bertemu dengan Allah, maka beraninya dia untuk menghumbankan diri dalam neraka Allah. Sebab dosa jawapannya neraka, pahala jawapannya syurga. Jadi muslimat, orang yang tak sedar diri dia buat dosa, sebenarnya muslimat dirahmati Allah, orang yang tidak dihidayahi oleh Allah. Okey. Jadi kalau kita sentiasa merasa aku adalah pendosa seperti seperti penulis kitab ini, mudah-mudahan kita sentiasa tolak seluruh jasad kita, hati kita untuk sentiasa bertaubat pada Allah. Paling kurang kalimah istighfar. Astaghfirullahal azim. Kita minta pengampunan daripada Allah. Jangan perkara ini muslimat dirahmati Allah sehari tak ada di lisan kita. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kita rasa macam sepanjang hari daripada buka mata tadi sampai ke saat baru pukul 9.30 pagi contoh. Kita berada di sini, alhamdulillah tak ada dosa langsung ustazah, mata tengok yang baik, telinga dengar yang baik, lisan bercakap yang baik, tapi kadang-kadang hati terjebak dengan dosa. Kat mana tu muslimat dirahmati Allah, masuk tadi elok dengan minta semua, bukakanlah pintu rahmatmu untukku wahai Allah, duduk nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala, baik segala baik. Nampak orang pakai tudung sengit kan, apa hal lah tudung sengit tak matching langsung baju hijau tudung merah contoh kan, kita dah mula dah hati ni, maka astaghfirullahalazim, apa hal aku sibuk dengan tudung orang contoh. Sebab istighfar ni Masya Allah kan, tak sempat untuk iblis merajai hati. Cepat-cepat istighfar. Kawan sebelah tak tahu kita sedang duk condemn orang lain, kita duk sangka buruk dengan orang lain, kawan sebelah tak tahu. Tapi hati yang bersih ni cepat-cepat istighfar. Tuhan ampunkan aku. Jadi kalau kita mengaji dalam majlis ilmu, dijemput Allah sebagai tetamunya begitu ramai hari ini, pun kita fikirkan apa muslimat, bukan kaki kita yang melangkah, bukan kesihatan tubuh kita muslimat, tapi Allah yang izinkan kita menjadi tetamunya di rumahnya pada hari ini. Dan Allah izinkan kita menjadi penekun daripada kitab penawar bagi hati untuk hari yang pertama. Mudah-mudahan pujuk hati, minta doa sungguh-sungguh dengan Allah nak istiqamah daripada muka depan sampai muka belakang. Isinya sekali lah kita belajar, jangan muka depan sampai muka belakang saja. Ni kan buka muka depan, lepas tu innalillahi wa inna ilaihi rajiun, baca muka surat belakang. Muka surat berapa dah belajar dekat Masjid Ibn Abbas tapak, entah aku lama dah tak datang. Tu sekian dimaklumkanlah. Sayang kita bermodalkan berapa? RM RM10. Muslimat dirahmati Allah, bagi saya amat besar RM10 ni. Dan kalau kita tekuni apa ada dengan RM10, Masya Allah, dia boleh membantu daripada sifat mazmumah yang bersarang bertukar kepada sifat mahmudah insya Allah. Tengok muka surat 2 atas sekali. Aku cuba menyusuri jalan-jalan mereka yang diibaratkan bagai bintang-bintang di langit. Siapa mereka itu? Inilah orang-orang yang dipandang oleh Abdul Aziz Ismail, yang turut dicemburui oleh Ustazah Zai. Macam mana mereka dulu-dulu alim ulama yang hebat-hebat ni muslimat dirahmati Allah, macam hatinya tu tak jatuh cinta langsung pada dunia. Pelik muslimat dirahmati Allah. Tetapi kerana nafsu ini masih membuas. Nafsu siapa? Nafsu kita. Belum dapat ku didik dengan sempurna, maka acap kali hatiku menderita.
kita gagal mendidik hati sendiri. Sebab tu kita rasa macam menderita, muslimat dirahmati Allah. Apa menderita? Kadang-kadang kita rasa kita senang dah, tapi kenapa kita tak beroleh tenang? Cuma aku bersedia menekuni diriku dengan menatap jalan hidup mereka supaya datang dorongan dalam diriku untuk bermujahadah seperti mereka. Siapa mereka ini? Muslimat, insya-Allah yang kita pandang dia balik bertemu Allah dengan qalbun salim. Maka sebab itu Ustazah Zai selalu sebut di kuliah-kuliah, mengaji ni bukan dengan Quran saja, mengaji ni bukan dengan hadis sahaja. Kenapa ustaz-ustaz datang mengajar kitab fiqh, mengajar kitab akidah, mengajar kitab tasawuf, macam-macam ilmu, bukan menafikan Quran dan hadis, semuanya dicedok daripada sumber ilmu yang utama ni Quran dan hadis. Tapi muslimat, buku-buku seperti ini diwujudkan kerana apa? Kerana kita nak belajar. Masya Allah Tuhan, macam mana mereka boleh menundukkan nafsu begitu hebat, mujahadahnya begitu tinggi. Apa mujahadah? Datang daripada kalimah jihad. Apa jihad? Lawan. Apa yang nak dilawan ni? Nafsu. Berperang dengan nafsu sendiri. Jadi pemenangnya akhir sampai nafas terakhir kita, pemenangnya adalah kita. Jangan pemenangnya adalah nafsu. Nafsu ini bila menang, muslimat dirahmati Allah, yang paling bertepuk tangan adalah iblis. Geng aku ni dalam neraka nanti. Sebab iblis ketika dikeluarkan daripada syurga, kata Allah tak mungkin akan balik ke syurga. Dia tak sama macam Adam. Dikeluarkan daripada syurga, nanti akan masuk balik ke dalam syurga. Kita ni keturunan Adam, kita bukan keturunan iblis. Tapi mengapa na'udzubillah min zalik, ramai di kalangan kita na'udzubillah dinerakakan, bukan dimasukkan ke dalam syurga bersama Adam. Sedangkan kita memiliki hati yang bila jadi seperti Adam, tak berhenti istighfar kepada Allah. Muslimat dirahmati Allah, istighfar itu bukan hanya di lisan, tapi terbukti dengan semua amal soleh kita. Ini yang kita nak pelajari, okey? Baik, akhirnya dapatlah aku menyusun segala butir-butir mutiara yang lahir daripada perilaku dan hati sanubari tentang kebaktian mereka kepada Allah Azza wa Jal. Kebaktian maknanya menghamba abdikan diri hanya kepada Allah. Barulah betul-betul dapat menang dalam perlawanan dengan hawa nafsu, muslimat. Aku ingin merasakan cinta mereka itu kepada Allah, kan? Kenapa mereka ini sudah buang kelazatan dunia? Mereka ini muslimat dirahmati Allah, nampak seluruh kehidupannya dipersembahkan kepada Allah. Aku ingin merasakan cinta mereka itu kepada Allah. Kita duk kata kita cinta Allah, tulis kat Facebook cinta Allah, hantar WhatsApp cinta Allah, nak jumpa balik dalam syurga Allah. Tapi layakkah muslimat dirahmati Allah? Rindu dan kasih di antara mereka dengan Allah itu tiada hijabnya. Tak pernah jumpa dengan Allah, tapi kenapa rindu dan kasih tiada hijabnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpenat di luar rumah. Bila balik ke rumah, masih buat kerja-kerja rumah, menyenangkan hati Aisyah, menyeronokkan seluruh anak-anaknya. Tapi bila hayya 'ala salah, tinggal semua kerja. Kerana apa? Ditanya oleh Aisyah, sebab apa tinggalkan kerja? Sebab Tuhanku sedang memanggilku. Kita dapat tak macam tu, muslimat dirahmati Allah? Kita kata kita cinta Allah, tapi bagaimana kita nak lepas seluruh kerja kita? Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala yang diutamakan bagi kita. Itu sebab kitab-kitab macam ni, Masya Allah, boleh mendidik nafsu kita. Mendidik nafsu kita jangan duduk di atas, biar dia duduk di bawah. Kita nak biarkan yang di atas ni apa? Iman. Yang di atas ni apa? Ilmu. Sebab nafsu tak boleh dihapus terus. Jangan minta dengan Allah, hapuskan nafsuku ya Allah. Lemau kita, muslimat dirahmati Allah, kalau hapus nafsu. Ni jap lagi ni masing-masing dapat nasi biryani seorang sebungkus. Tak terliur ke? Kan? Tak ada nafsu ustazah, kan? Campak tong sampah. Kerja tak ada nafsu. Kan? Bagi apa semua tak ada nafsu. Sebab duk minta dihapus nafsu. Jangan dihapus, tapi kita disuruh mengurus nafsu. Jangan nafsu duduk di atas. Dah belajar ni, kalau nafsu masih duduk di atas, apa sebenarnya yang kita belajar? Macam-macam belajar, tapi muslimat tak mampu menundukkan nafsu. Ini sangat-sangat bahaya. Justru nafsu biarkan ada, dia perlu. Kita urus dia dengan apa? Dengan ilmu dan iman, anugerah Allah kepada kita.